Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera sampai tengah hari. Okey, kami daripada Cahaya FM, salah sebuah radio internet station yang pertama di Perak, dan kami boleh boleh didengari dengan menggunakan kata smartphone dan juga dengan pergi ke laman web www.cahayafm.org. Okey, dan kami di sini dengan ada boothnya kami di sini, bukan saja kami boleh didengari secara online untuk job fair ini. Kami juga menawarkan peluang pekerjaan kepada mana-mana fresh graduate ataupun yang berminat dalam bidang juruhebah, dalam bidang pengacaraan, sama ada pengacaraan berita, sukan ataupun memang meminati ada pengalaman dalam bidang DJ ini. Selain daripada itu, kami juga menawarkan dalam bidang web designer untuk pelajar-pelajar sama ada dia nak buat part time ataupun full time. Tapi chancesnya lebih pada full time lah yang kami nak hire. Okay. And then ratusan yang datang ke sini mostly agak ramai jugalah yang menunjukkan minat. Pelak-pelak orang kata, orang Ipoh sendiri, orang Perak sendiri, pelak-pelak job fair ni bukannya, apa saya dipahamkan, bukan setakat datang dia daripada Perak, ada daripada KL pun ada yang datang sanggup turun ke sini tu find job. So dia orang punya orang kata keramaian kadar yang datang tu memang agak ramai lah, yang dan memang memberangsangkan. Last kali pandangan dan juga ialah pendapat berkenaan kehadiran pemuda BNU Job Fair. Okey, pendapat saya tentang BNU Job Fair ni, ini memang kata salah satu idea yang bernas lah. Bagi firstly, ia dapat mengurangkan kadar pengangguran yang ada di Malaysia ni, and then memberi peluang kepada orang kata fresh graduate untuk memulakan langkah pertama dalam mencari bidang pekerjaan yang bersesuaian. Dan dari sini juga diorang dapat belajar, maknanya untuk mencari bidang pekerjaan bukan setakat spesifik dengan apa yang diorang belajar, tapi at the same time dapat diorang kata peluang terlebih banyak lah untuk diorang ni. Bukan cakap hanya dalam satu dua company, sebab